After he leaves the building, you can head to the house. Yeah? That's what I like to hear before. He will say a few words. Menyampaikan surat resmi kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim, di mana ke bawah duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang Dipertuan Agong telah berkenan untuk menerima mengadap Datuk Seri Anwar Ibrahim, Datuk Seri Dr. Wan Azizah dan saya sendiri pada jam 12 tengah hari ini di Istana Negara. Jadi saya akan menyampaikan surat perkenan tuanku kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim dan juga Dr. Wan Azizah Ismail, di mana kami akan bergerak daripada hospital ini sekitar jam 11.30 pagi untuk menghadap Duli Yang Maha Mulia Yang Dipertuan Agong pada jam 12.30 hari, di mana Datuk Seri Anwar Ibrahim dan saya akan menyampaikan rasa junjung kasih ke bawah duli Yang Maha Mulia Yang Dipertuan Agong di atas perkenan tuanku untuk memberikan pengampunan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Okey, terima kasih. Datuk Seri, the meeting will be held after his pardon at 12 noon. Okay, terima kasih. Oh, the Facebook live was so loud. Yalah.